terpanggil. Fuh, diorang punya kahwin hari tu. Dahsyat. Tu pegang tangan, tu pegang tangan. Jana Ning dan Dini Shazman. Oh. Hey. Dini, congratulations, my brother. Baik, baik. Hai, Dini. Ada kompang. Ada kompang. Hari tu kahwin masih... Tak ada kompang. Tak ada kompang, kan? Tak ada. Lain, lain. Dah 11 hari. Kan? 11 hari. Hari berapa? Eh, you yang ingat kan? 10 hari. 10 hari. Tahniah, dengar dah jadi, eh? Eh, belum. Oh, belum. Jadi apa? Yelah. Cepat betul tu, cepat abang. Cepat sangat tu, cepat eh. Cepat sangat, abang. Amin, amin. Jadi apa? Tak boleh cakap juga. Kan, orang-orang subuh ni. Oh. Kadang sentuh pun dah. Alright, okay. Korang kenal 2019. Yeah. Sekarang tahun 2023. 2023. Lepas tu hari tu tengok TikTok ada video dekat Hot Air Balloon. So Dini macam dia tahu that's the right time to propose Jana. To propose. Sebenarnya dah 4 tahun I cuba nak paksa dia. Serious? So dia asyik macam not yet. Aduh, dah tak sabar. Naik the only way. Tak ada pilihan. Tak ada pilihan. Kalau kau tak terima aku, kena tolak. Aku letupkan melon ni. Exactly. Sebab Jana pun dia macam waktu, kalau aku tak dapat kau, tak apa pun tak dapat. Dia macam come on lah, come on lah. Ini cerita psycho thriller tadi ke? Kan. Lain-lain. Jana, I macam sedih tau tengok video tu. Sebab you macam tak sure. Tapi Dini pula macam convinced. Eh, kena lelaki memang kena. What's, okay. Apa-apa dah fikiran Jana? Okay, I cerita lah. Itu sebelum I on the phone dengan Nazim Osman. Sehari sebelum majlis pernikahan tu, Nazim call I pagi tu. Okay. So, Nazim call, Nazim bagi tahu Jana, you macam mana? And then I bagi tahu, I nangis-nangis. I bagi tahu dia, I tak ready. I cakap dia, I takut, I trauma, I nangis-nangis. Lepas tu Nazim cakap dengan I, Jana, you kena ingat satu benda ni. Bila you nak kahwin, niat you kena betul, you kena ikhlas. Betul. So dia cakap tu, I macam, terus berubah I punya perspective of kahwin getting tu into marriage. Faham tak? Macam baru I tahu yang, ya Allah, aku kena betulkan ni aku. Aku kena ikhlas, aku kena betul-betul percaya dengan apa yang aku buat ni. Okay. So dia, kalau tak ayat dia tu buat. Kalau tak sebelum tu, I memang macam paranoid lagi. I still macam trauma. Kalau tak macam, sebelum tu, niat kahwin untuk apa? Untuk menggunakan Dini sebagai... Menggunakan ini untuk dapatkan zuriat lah. Wow. You very straightforward lah, Jana. Sayang, okay ke sayang? Okay. So Dini, comment Dini. That is a compliment, sayang. That is a compliment. Compliment. Yeah. Sebab nak dapat baby comel. Betul ke? Kalau dia compliment nak baby saja, okay, dia boleh pilih aku je. Tapi dia nak baby comel tu yang dipilih kau tu dia ni. Kan? Lepas tapi tu, apa pun dah dipermudahkan. Alhamdulillah. Allah mudahkan. Tapi memang I nak beritahu, terima kasih sangat-sangat dengan Nazim Osman. Dia seorang kawan, sahabat yang baik. Dia cakap baik tu memang buat I rasa sangat-sangat tersentuh. And I terus tukar my perspective towards marriage. And hati I sangat-sangat tenang lepas tu. Semua dia dipermudahkan. And I rasa macam, sayang you sangat, sayang. Okay, cium. Cium. Hey. Kau ni pantang orang ni. Dah halal kan? Ha? Oh, tak boleh. Tak. Kau jangan. Ada ustaz ni kat belakang ni. Tadi Dini dah share dah. Dari dulu lagi, awal-awal kenal lagi nak convince Jana untuk kahwin kan. Macam mana you... 4 macam, tahun Dini tunggu. Tak lama. Rasa langsung. Ini setia ni. Ini lelaki setia. Bagus Dini. Ya. Yeah. I pun nak tahu sayang, kenapa you nak sangat kahwin dengan I selama 4 tahun ni? Bagitahu. Okay, tahu kenapa? I seorang yang sangat indecisive. And Jana sendiri tahu benda ni. I've tak confident untuk nak buat keputusan apa-apa. Tapi untuk... nak spend the rest of my life with someone. Dia benda satu tu je yang I pasti. Aduh, dia ni sweet talker lah dia ni. Macam ni punya sweet pun kau sidai 4 tahun. Jana. Macam ni punya sweet kau sidai 4 tahun. Tu pun dia tak percaya saya. Dia perlukan Nazim Osman untuk buat dia tenang. Aduh, ya, jadi hal lah kau ni. Lepas tu kahwin dekat kampung I. Dekat Langkawi kan? Ya, yeah, kita kahwin dekat Langkawi. Sebab ni sebab Jana family from Kedah ke? So I from Kedah. Actually sebenarnya kita nak kahwin kat mana sayang? Kita nak kahwin dekat Bali. Tapi kita memang nak destination wedding lah, macam satu tempat yang cantik untuk bawa semua family kita ke situ. Tapi untuk ke Bali tu macam kos banyak jauh. Flight tiket semua orang Tapi okey. Okey, kau pilih Langkawi. Langkawi okey, Langkawi. Aku ada lagi satu tempat. Mana? Port Dickson. Kampung. Tapi Port Dickson pun lawa. Langkawi lagi best kot. Langkawi lagi best.
Kampung air lagi best. Tak boleh, jangan dah kami situ. Awak tak boleh kami situ, nanti orang kata tiru. Cari tempat lain. Prediction. Tak apa, Hawa boleh buat cara baru kot. Macam mana? Kahwin atau basikal? Eh, nasihat sangat. Atau basikal. Pak Imam kejar ni. Lama tak naik basikal. Lepas tu, sorry lah, lama tak keluar TV. Lama tak keluar TV. 20 hari I pergi jauh. Okay, tapi pergi jauh pun I follow korang punya cerita. Lepas tu tengok speech Jana pun sebab sangat-sangat. Sebab Jana cakap pasal family. Sebab Jana kata, I nak nangis. Kau ni orang yang bahagia, kau yang nangis. Kenapa? Sabar. Jana cakap waktu tu lah nampak dia punya parents, dia punya family reunited. Kumpul. Kan? Itulah dia, itulah tujuan dia. Benda tu yang membuatkan saya pilih untuk mengadakan majlis perkahwinan. Kita orang bersetuju untuk mengadakan majlis perkahwinan secara tertutup, very intimate. Sebab family je, sebab kan? Kita tahu kita punya family ni tak sempurna. Untuk saya, family saya tak sempurna. Kita datang daripada broken home kan. So bila nak bayangkan, last saya tengok mak ayah saya bersama keluarga, kedua-dua belah keluarga bersama masa saya umur 9 tahun. So after almost 20 years baru saya nampak semua keluarga tu bersatu. Tengok. So saya rasa sangat-sangat sedih. Tepat untuk bagi semua orang get together balik. Tahniah guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niat tu dah baik dah. Sebab tu kita buat dekat satu tempat so that everyone bukannya datang terus balik. Orang kena stay dekat situ. Duduk kat situ. Tak boleh lari. 3 hari dia orang tak bawa pulau carry tadi pun kena. yang JKN tadi tu, jemputan ke neraka tu. Jemputan ke neraka. Tak baik. Okey, guys, kita sempat ke nak main game ni dengan dia ni? Sempat ke tidak? Kita kena bagi test lah. Boleh. Ujian kan. Nak test apa lagi, dah kahwin dah. Tak apalah. Bukannya dia orang boleh ubah pun keputusan dia orang ni. Betul. Baik, Jana duduk sini. Ayo. Nak kena uji ni. Alamak. Allah saja. Saya buat test ni memang. Ni untuk Dini. Feel. Kalau rasa tak pasti dengan jawapan, boleh call Nazim lah. Mana pun Jana. Nah. Sempat lagi ke nak tukar? Nah. Okey. Okey. Soalannya? Okey, soalan dia. Jangan tengok jawapan. Jawapan ada ke? I nampak you. Man, ni ada jawapan kat korang. Alright, okey. Ni korang kena ingat dengan lupa je ni. Number one. Soalan nombor satu. Warna baju yang korang pakai masa first date. First jumpa. Ingat lagi tak? First jumpa. Ingat. Okay. Dini ingat. You ingat ke you pakai baju galau apa? I think I ingat. Baju I ke baju dia? Baju I lah, takkan baju you. I ingat baju you ingat baju I? Ingat. Betul. Dia ingat ke tidak baju yang dia pakai? Baju I tak ingat. Baju dia ingat. Wah. You ingat baju you? Okay. I think I ingat. Okay. 3, 2, 1. Masa first jumpa dekat mana? Allah. First dating ke? Bukan. Ini soalan first sendiri. First jumpa dekat mana? First jumpa saya. First jumpa. Oh my god. First jumpa saya. Sorry. Salah. Okay. Okay, dah. Alright. Tengok baju Jana warna apa first jumpa. Betul ke? Maroon dress. Betul ke tidak? Betul. Abang, mantap. Kau memang mantap. Dini Shutsman. Jumpa Dini baju putih. Betul ke tak? Apa? Putih. Baju apa? T-shirt lah. Ke kemeja? T-shirt putih. Ke singlet? Betul. Ke memang dia tak pakai apa-apa sebab badan dia memang putih? Tak, tapi betul lah. T-shirt putih. Apa ni Pak Ustaz? Betul lah. Betul. Aku tak tahu. Baju putih. Baju putih. Betul. Okay, next. Baju putih, lepas tu ada pink dua ke macam mana? Alright, okay. Awak tanya apa? Bila gaduh, siapa pujuk siapa? Siapa tak payah tulis lah. Dah tahu kot. Memang. Laju tulis eh? Terbalik kan? Betul lah. Memang dia lah orang dia. Ada tulis I. Kau ni masuk syurga ni. Bagus ni. Kau memang bagus. InsyaAllah. Kau memang bagus. Nak lagi satu ke? Kau tolong dia. Okay. Dah tak ada masa lah. Dah habis masa. Alhamdulillah. Dini Jasmine. Alright. So korang boleh tengok. Diorang punya wali matul urus. Jana ni dan Dini Jasmine. Bahagian 1 dan 2 di Astro Go. Kahwin dapat, duit dapat. Semoga murah rezeki. Alhamdulillah. Semoga dapat melahirkan zurat-zurat soleh-solehah. InsyaAllah. Amin.